sampai pertengahan tahun. Saya main lagi. Lepas tu sampai satu mereka, ayah saya kata, okey, cukup main. Dah habis main lagi ni, cukup main. Sekarang ni fokus pada profesor. Dan untuk profesor saya ni memang cukup susah. Saya bukan jenis orang pandai. Walaupun dah kelas pandai, saya dapat nombor. Malam 34/35 macam tu ialah nombor saya. Jadi saya bukan budak hebat. Jadi bila kita rasa kita macam gede tu, kita kena suara lebih. Jaga benda-benda yang saya cakap ni. Hormat cikgu, jaga tingkah laku kita, percakapan kita dengan ibu bapa apa semua sekali. Jaga. Dan alhamdulillah raya saya dapatlah